Konvensyen biasa DAP Pulau Pinang 2018 menyaksikan kejutan apabila dua pimpinan tertinggi parti itu tewas pada pemilihan yang diadakan pada Sabtu. Zairil Khair Johari dan P. Ramasamy yang memegang jawatan naib pengerusi DAP Negeri Pulau Pinang kalah mengejut pada pemilihan 15 anggota jawatankuasa DAP Pulau Pinang. Kekalahan Zairil yang juga pengerusi Kerja Raya Utiliti dan Tebatan Banjir Pulau Pinang, Zairil Khair Johari, dianggap mengejut kerana beliau merupakan antara pemimpin yang mewakili suara Melayu dalam parti DAP. Itu lumrah politik. Kadang-kadang menang, kadang-kadang tak menang. Tapi saya nampak persaingan yang sengitlah, kan? Walaupun tak berjaya, tipis, saya menghormati keputusan. Dan kita tengoklah, tak berakhir lagi sebab ada jawatan kuasa boleh membuat lantikan juga. Jadi kita tunggu. Pada pemilihan di Hotel Equatorial, ADUN Tanjung Bungah itu memperoleh 328 undi, iaitu kurang 8 undi daripada P. Bon Chi yang menduduki tempat terakhir dalam barisan jawatan kuasa itu. Selain Zairil, mereka yang tewas ialah P. Ramasamy, Lim Siu Kim, E. Tanah Sekaran, RSN Raya dan Kasturi Riani Pato. Beliau percaya akan terpilih menganggotai 5 ahli jawatan kuasa tambahan yang akan dibuat kelak. Ini adalah kali ketiga beliau bertanding dalam barisan jawatan kuasa DAP Negeri. Zairil dan Ramasamy dilantik semula memegang jawatan naib presiden parti, manakala Cho Kun Yew masih kekal sebagai pengerusi DAP Negeri. Cho memegang jawatan itu sejak 1999.